ruas. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Satu lubang. Lima ratus. A2 jembatan. 600. A3 JS. 700. 800. A4 lubang. 900. A5 lubang. A6 vortex. 1.1. 1.2. 1.3. 1.4. A7 RS. A8 lubang. A9 SA. A10 overtake. Satu poin delapan. 11 patching. 12 segregasi. 2.2. A13 patching. Ini klakson itu malah nyamperin ini. Sinji. 2.4. 14 patching. 2.6. 2.7. 2.8. 15 lubang. STA3 3.1. 16 alligator crack. 3.3.
3.4. A17 FX cool milling. Tiga poin tujuh. Tiga poin sembilan. A18 LPP. Poin 2. Apa dikasih 6% ya? 4.3. 4.4. 16 jembatan. 4.6. 4.7. Poin 9. 5. 20 kak. Yes. 5.2. 5.3. 5.4. 5.5.
21 K. Poin 7 kurang tengah barusan. Mana? Kurang tengah lagi barusan. Parkir. 22. 22 lubang. STA 6. Poin 1. Yeah.